nak bagi tahu kepada kita, beriman kepada Allah memanglah dengan kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tetapi kita kena ingat bagaimana cara kita nak beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya, tidak lain tidak bukan kita dengan cara menuntut ilmu. Innamal ilmu bitta'allum wal fiqhu bittafaqquh. Hanya sahaja kita nak ilmu itu bitta'allum, dengan cara kita menuntut ilmu. Maksud dia apa kata ulama? At-ta'allum dengan maksud kita bersungguh-sungguh bermujahadah dalam menuntut ilmu. Wal fiqhu bittafaqquh, dan kita nak memahami ilmu itu mesti dengan cara kita kena mendalami. Maka dalam konsep ketuhanan kita kepada Allah, keimanan kita kepada Allah, cara macam mana kita nak kenal Allah, mesti dengan cara menuntut ilmu. Sebab itu dalam perkara akidah, dia ada tingkatan-tingkatan keimanan seseorang. Iman yang paling bawah sekali adalah iman taqlid, iaitu iman ikut-ikut orang. Dia tak tahu apa pun, dalil apa pun tak tahu, tapi dia percaya Allah Ta'ala tu ada. Dia yakin. Daripada mana? Daripada mak ayah aku cerita. Aku tak tahu apa pun dalil, nak suruh habaq dalil aku pun tak tahu. Apa dalil Quran kata Allah Ta'ala tu ada? Apa dalil akal kata Allah tu ada? Aku tak tahu, tapi aku yakin Allah Ta'ala tu ada. Daripada mana? Orang duk kata Allah Ta'ala tu ada. Ada. Dalam perkara akidah kita tak boleh ikut orang. Kena sekurang-kurangnya keimanan kita kepada Allah untuk melepasi dosa kita kepada Allah, mestilah beriman atas dasar ilmu, bukan atas dasar taqlid. Walaupun ulama kata Allah Ta'ala terima iman taqlid, tapi dia berdosa kalau dia terus dalam iman taqlid dia. Kalau orang mengaji tauhid, ustaz-ustaz akan cerita pendapat ulama yang mengatakan bahawa iman taqlid tidak diterima oleh Allah. Memang ada, tapi itu bukan pendapat jumhur. Yang jumhur ulama mengatakan Allah Ta'ala terima, tetapi dia berdosa. Kerana apa? Kerana tidak belajar ilmu tentang ketuhanan, tentang keimanan. Tapi ustaz-ustaz kena cerita bahawa ada pendapat ulama kata tak terima, supaya kita nak bagi orang gerun. Kalau kita diceritakan kata